Okay, soalan berkaitan dengan syarikat berhad. Okay, biasa soalan akan ditanya pasal berapa modal diterbitkan, juga dividen. Okay. Okay, soalan pertama kat sini ialah modal diterbitkan oleh syarikat Azia pada 1 Ogos 2017 adalah seperti berikut: 750,000 unit 8%, okay, share keutamaan pada harga RM2 seshare. 8% menunjukkan dividen yang patut diterima, 750,000 unit, okay, yang ditawarkan dengan harga RM2. Kalau kita darab dengan 750,000 darab dengan RM2, so kita dapat 1,500,000. Okay. Okay, seterusnya ialah 250,000 unit share biasa pada harga RM1 sesaham. Kalau darab dengan RM1, kita akan dapat juga RM250,000. Okay. Kesemua saham ini telah dilanggan dan dibayar penuh semasa permohonan. Pada 1 Januari 2018, lembaga pengarah telah membayar 5% dividen interim. Okay, bila disebut macam ni, dividen ini interim ni, dividen interim ni terbayar, maksudnya merujuk kepada share biasa dan juga share keutamaan. Okay, share keutamaan dan juga share biasa. Okay, pada tahun berakhir 31 Julai 2018, lembaga pengarah mengisytiharkan 10 dividen akhir. Maksudnya di sini juga termasuk dengan share keutamaan dengan share biasa. Okay, share biasa dapat 10%, tapi share keutamaan ni dia maksimumnya 8%. Okay, awak tengok kat sini 8%. Okay, yang dibayar ialah 5%. Okay, sebelum ni dah dibayar 5%, so kat sini tinggal lagi 3%. Okay, so share keutamaan ni hanya dapat 3% saja. Okay, dividen share keutamaan ni kita patut, maksudnya perlu teliti dari segi persen dia. Okay, kalau dia dah bagi persen, kalau dia bagi tu maksudnya 8% dengan tempoh yang berbeza, kita kena rujuk tempoh juga. Okay, so kat sini 5% untuk interim, 3% untuk akhir. Kalau share biasa dia tak ada ni, tak ada maksimum, okay, tak ada had lah. Okay, kalau 10 10. Okay, soalan anda dikendaki menghitung modal diterbitkan. Okay, modal diterbitkan ni kita, soalan minta kita kira berapa share utama dan juga share biasa. Okay, kita akan kira. Okay, satu roman. Okay, share modal diterbitkan. Okay, modal diterbitkan. Okay, so kita akan buat dua lah. Share keutamaan. Okay, share keutamaan ni, okay, unit ialah 750,000 unit darabkan dengan RM2 sesaham. Okay, RM2 sesaham, so jawapannya ialah 1,500,000. Okay, ini untuk share keutamaan. Okay, untuk share biasa, share biasa, okay, 250,000, okay, darabkan dengan RM. Okay, nilai yang dibagilah RM1. Okay, jawapannya ialah RM RM250,000. Okay, so totalnya ialah, okay, 1,500,000 tambahkan lagi dengan 250,000. Okay, so 1,750,000. Okay, 1,750,000. Okay, ini jawapan dia. Okay, so gariskan. Okay, so kita dah menjawab soalan yang pertama. Okay, okay, tu maksudnya kalau nak kira modal diterbitkan tu, kira berapa modal diterbitkan, dia akan sebut diterbitkan dan membayar penuh. Okay, okay, seterusnya ialah dua roman.
jumlah dividen interim, okey, juga kena kira dividen untuk share keutamaan dan juga share biasa. Okey, so yang kedua Roman, okey, jumlah dividen interim, okey, so yang pertama ialah share keutamaan. Okey, kita baca kalau share interim ni dia bagi 5%. Okey, 5% ni, okey, kalau awak perasan kalau share keutamaan 8%, tapi kat sini dia ada 5%. Kita rujuk berapa yang diisytiharkan, okey, daripada soalan tu. So yang terkini ialah 5%, so terpakai untuk share keutamaan dan juga share biasa sebab dia bagi umum macam ni, okey. Melainkan disebut 8% share keutamaan, 5% share biasa. Okey. Okey, so dia tak sebut gini, so kita anggap dua-dua ni 5%. Okey, untuk share keutamaan, untuk kira dividen mesti dikira berdasarkan modal diterbitkan. Okey. So modal diterbitkan ni, okey, 750,000 unit. Okey. Diharapkan dengan RM2, okey, diharapkan lagi dengan 5%, okey, diharapkan 5%, okey, 5%, okey, so 750,000 darab RM2 darab dengan 0.05, so 75,000, okey, 75,000, okey, okey, susnya ialah, okay, cantiknya kita buat RM lah. Okay, RM 75,000. Okay, untuk share biasa, okay, kita tengok berapa dia terbitkan, 250,000. Okay, darab dengan RM RM1. Okay, persen untuk dividend interim, okay, 5%. Okey, so kita akan dapat, okey, 250,000 darab dengan 5%, okey, darab RM1, so 12,500. Okey, total ialah 75,000 tambahkan dengan 12,500, so dapat 87,500. Okey, itu jumlah dividend interim, okey, yang patut dibayar oleh syarikat. Okey. Okey, seterusnya ialah soalan berkaitan dengan soalan jumlah dividen akhir. Okey. Step yang sama tapi kita tengok persen yang dibagi. Okey. Okey, yang ketiga, okey, jumlah dividen akhir. Okey, dividen akhir. Okay, pertama iaitu share keutamaan. Okay, modal terbitkan ialah RM750,000 diharapkan dengan RM2. Okay, kat sini kena hati-hati, 5% dah bayar dekat interim, dividend interim, so total maksimumnya 8%. Okay, walaupun diberi 10%, okay, tetap dibayar berapa baki lagi, okey, maksudnya 8% dah dibayar 5%, so tinggal lagi 3%, okey, 3%, okey, darabkan dengan 3% saja, okey, sebab 8% tolak dengan 5%, okey, dapat 3% saja. Okey, syarat keutamaan memang macam tu, okey, kita kalau dah bayar jangan bayar lagi. Okey, syarat keutamaan, okey, tu kita dah boleh kira RM750,000 darab dengan RM2 darab dengan 3%, iaitu dah dapat RM45,000. Okey, RM45,000. Okey, untuk share biasa, share biasa 250,000 unit darab dengan RM1. Okey. Okey, kalau share biasa dia tak terpakai. Kalau dah bayar 5% sebelum ni,
Okay, bayar lagi 10%, okay, dia tak ada maksimum, okay, dia tak ada hak dia, okay, dia terima apa saja yang diisytiharkan. So that 10%, RM250,000 and darat singgit kan, okay, darat singgit dapat lagi, so darat dengan 10% RM25,000, okay, RM25,000, okay, so RM25,000 japan dia. Okay, so total dia dengan tambahkan dengan 45,000, okay, dapat 70,000 ringgit. Okay, itu jumlah dividen akhir. Okay, kita dah menjawab 3 roman. Okay, apakah yang dimaksudkan dengan dividen interim. Okay, yang keempat, okay, dividen interim. Okay, ialah dividen yang dibayar sebelum keuntungan. Okay, sebelum keuntungan diketahui. Okay, dan okay, boleh pilih salah satu sebelum tempoh perakaunan. Okay, sebelum tempoh perakaunan berakhir. Okay, so boleh pilih sebelum keuntungan diketahui ataupun sebelum tempoh perakaunan berakhir. Okay, sebab dia minta dia satu markah, so boleh pilih lah mana-mana. Okay, apakah tindakan yang terakhir ni? Syarikat sekiranya modal diterbitkan terlebih langganan. Bila terlebih langganan, so kita kena pulangkan balik. Okay, apa yang kita tawarkan tu terlebih, maksudnya lima contoh 1 juta, so kita terjual 1,200,000, so kena pulangkan balik. Okay, perlu dipulangkan. Okay, perlu dipulangkan. Okay, kepada pemohon. Okay, itu jawapan dia, perlu dipulangkan kepada pemohon. Okey, so dah selesai jawab soalan ni. Okey, soalan seterusnya melibatkan penyediaan jurnal. Okey, kita baca maklumat berikut dipetik daripada buku test berhad pada 1 Januari 2018. Okay, modal diterbitkan dan bayar penuh. Okay, ini baki yang sebelum ni. 250,000 unit, 8% share keutamaan RM500,000. So dia dah kira, maksudnya harga seunit ni kita dah tahulah, harga dia adalah RM1, RM2 kan. Okay, harga ni RM2 per share. Okay, so nya 2 juta unit share biasa dengan harga RM2 juta. So kat sini kita dah tahu harga dia RM1. Okay, pada 10 Mac, syarikat telah menerbitkan 200,000 unit syar keutamaan pada harga RM2 sesyar kepada orang awam. Syar telah dilanggar penuh, dilanggar dan bayar penuh pada 28 Mac. Okay, maksud di sini ialah dia jual lagi syar keutamaan yang baru. Okay, dijual lagi, terbitkan lagi 200,000 dengan 7% syar keutamaan dengan harga RM2. Okay, so dia kira dia ditambah lagi. Okay, syar keutamaan ditawarkan lagi. Pada 31 Disember, syarikat telah mengisytiharkan dividen akhir seperti berikut. Okay, syar keutamaan dan syar biasa pada 1 sen seunit. Kalau dia tak sebut syar keutamaan ni berapa, so kita akan rujuk lah. Okay, kita akan rujuk persen
daripada yang dibagi, okay? Pesan yang dibagi masa maklumat awal tu, so ada dua kan, okay? Ada satu yang 8%, ada yang 7%, okay? Nanti kita akan buat perkiraan. Share biasa dibayar berdasarkan harga seshare, okay? Nilai seshare, okay? Nilai sen seshare. So kita akan buat perkiraan nanti. Okay, soalan pertama ialah menyediakan catatan dalam jurnal am untuk penerbitan syar keutamaan. Okay, so kita rekod yang baru terbit saja, yang dah terbit sebelum ni kita tak perlu buat jurnal. So kita buat yang baru diterbitkan, iaitu yang 10 Mac tu. Okay, okay, so kita akan pakai jurnal. Okay, kamu kena tulislah jurnal am. Okay, jurnal am. Okay, macam biasa tarikh butiran. Okay, kalau jurnal am hanya ada debit dan kredit saja. Okay. Okay, okay, bila kita nak jawab soalan A ni, okay, kalau mula-mula diterbitkan, kita tengok bila dia terbitkan, iaitu pada Mac 10. Okay, pada Mac 10. Okay, Mac yang ke 10. Okay, dia terbitkan syar keutamaan. Okay, 200 dengan harga RM2. Okay, so jadi 400,000 kan, 200,000 unit diharapkan dengan RM2, so kita akan dapat RM400,000. Okay, untuk debitnya ialah permohonan. Okay, permohonan 7% syar keutamaan. Okay, itu dia punya debit dia. Okay, debit iaitulah RM400,000. Okay, kreditnya ialah, okay, kalau kredit kena jarakkan sikit, modal 7% syar keutamaan. Okay, sebab kita nak bezakan debit dan kredit. Okay, RM400,000. Okay, RM400,000. Okay, itu cara dia. Okay, dia tak minta keterangan, so kita tak perlu buat keterangan. Okay, soalnya bila Mac 10 ni dia terbitkan, so kita tengok berapa tarikh, bila tarikh yang dibayar ataupun dilanggan. So dia adalah 28 Mac. Okay, pada Mac 28. Okay, ada lagi satu rekod. Okay, Mac 28. Okay, bila sebut dibayar, okay, dan membayar penuh ni maksudnya pelanggan ataupun pemohon dibayar, okay, dibayar kepada syarikat, maksudnya duit tu diterima, akan masuk dalam bank. So melibatkan akaun bank, okay, bank akan debit sebab bank masuk duit. Okay, so bank RM400,000. Okay, satu lagi nak kena kredit ialah, kamu boleh rujuk kat atas ni, bila yang dah debit dia kena kredit. Okay, maksudnya permohonan lah. Okay, permohonan ni kena kredit. Okay, buat permohonan ni sebenarnya dia akaun sementara sebenarnya, so kena rekodkan kredit permohonan 7% syar keutamaan. Okay, so kena kreditkan. Okay, so itulah rekod untuk kalau dia minta terbitan syar keutamaan. Okey. Okey, itu dah selesailah untuk A. Okey, soalan B ialah menghitung syar dividen, syar keutamaan. Okey, kita akan jawab soalan B. Okey. Soalan B. Okey. Dividen syar keutamaan. Okey, yang pertama dividen syar keutamaan. Okey, kat sini syar utama ni wujud dua jenis. Ada yang 8%, ada yang 7%. Okey, kita akan kira yang 8% dulu. Okey, yang 8% ni yang atas ni kan. Okey, 8%. Okey. So, kita kira RM250,000, RM250,000 unit diharapkan dengan RM2. Okey.
ataupun awak nak ambil terus RM500,000 pun tak apa. Okey, darabkan dengan 8%. Okey, 8%. Okey. Okey, yang ni, yang ni tak ada isu dia, tak ada isu pasal tempoh sebab dia tahun lepas punya. So kita bayar mengikut tempoh. Okey. So RM250,000 darab RM2, darab dengan 8%, RM40,000. Okey, RM40,000. Okey, ini untuk yang 8%. Okey, untuk yang 7%. Okey, untuk 7%, okey, terbitkan RM200,000. Okey, dengan harga RM2. Okey, persennya ialah 7%, tapi kena hati-hati, dia terbit 10 Mac. Okey, lepas tu berbayar penuh pada 28 Mac. Okey, kita akan rujuk tarikh akhir tu 28 Mac tu, maksudnya kira bulan Mac lah. Okey, dia tak sampai 31 Mac. Okey, so kita anggap ni lah, kalau lebih 15 hari. Okey, lebih 15 hari, contoh 16 Mac ke, so dikira Mac tu dah tak terpakai lah, dia akan pakai pada bulan seterusnya. Okey, so maksudnya bila bulan Mac dah tak pakai, so dia akan jadi bulan April kan. Okey, bulan April lah. Okey, bulan April, bila tarikh tutupnya ialah okey pada 31 Disember. Okey, 31 bulan 12. Okey, so April hingga 31 bulan 12. Okey, kita kira April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. So 9 bulan. Okey, so 9 bulan saja. Okey, 9 bahagi dengan 12. 9 bulan bahagi 12. Okey, okay, so dah boleh kira untuk yang yang 7%, ya. Eh? Okey, 200,000 darab dengan RM2. Okey, darab dengan 7%. Okey, darabkan dengan 9 bahagi 12. Okey, 21,000. Okey, lagi sekali, 200,000 darab dengan RM2. Darab dengan 7%, darabkan dengan 9 bahagi 12. RM21,000. Okey. So RM21,000 untuk share keutamaan. Okey. So jumlahnya adalah 40 tambah 21 RM61. Okey. Totalnya ialah RM61. Okey. Okay, itu jawapan dia untuk share keutamaan. Okey. Okey. Seterusnya ialah RM2 dividen share biasa. Okay, untuk dividen share biasa, okey, dia tak ada terbit yang baru, so kita pakai yang lama saja. Okey, dividen share biasa. Okey, so share biasa ni ialah yang diterbit sebelum ni, iaitu 2 juta. Okey, 2 juta unit. Okey, didarabkan dengan RM1. Okey, minta maaf. Okey, kalau dia dividen dia dibagi dalam bentuk sen, okey, kamu tak perlu darab lagi dengan nilai unit, nilai nilai sesiar tu tak perlu. Okey, so 2 juta unit ni terus awak darab dengan sen dia. Okey, sen dia bagi ni ialah yang dia bagi 1 sen. Okey, 1 sen. So kamu terus darab dengan 0.01. Okey, 0.01 untuk 1 sen. Okey, 2 juta. Okey, 2 juta darab dengan 0.01. So dapat dalam 20,000. Okey. 20,000. Okey. Itu saja. Okey, kalau dibagi dalam persen. Kalau persen, okey, perlu darab dengan unit dia, berapa unit, berapa harga sesiar. Okey. Kali bagi sen, terus darab sen. Okey, unit darab sen. Okay, itu saja untuk dividen share biasa. Okey. Okey, soalan terakhir ialah si menyediakan penyata kedudukan kewangan pada 31 Disember 2018. Okey, untuk soalan C ni, okey, dia minta kita buatkan PKK. Okey, kita tulis nama perniagaan Bestash Berhad.
Bestesh Berhad Penyata Kedudukan Kewangan. Okay, Kedudukan Kewangan pada 31 Disember 2018. Okay. So dia minta bahagian equity pemilik sahaja. Okay. Okay, equity pemilik. Okay, untuk syarikat dia tak akan tulis modal awal modal akhir. Dia akan tulis modal diterbitkan. Okay, modal diterbitkan dan berbayar penuh. Okay, dan berbayar penuh. Okay, so kita akan itulah, kita akan listkan, senaraikan share keutamaan dulu baru share biasa. Okay. Okay, share utamaan ada dua. Okay, pertama ialah 250,000 unit. Okay, ini yang lama. Okay, dengan 8% share keutamaan. Okay, kita buat ujung sikit. Okay, 500,000. Okay, jawapan kat sini ialah 500,000. Okay. Okay. Okay, sebenarnya untuk yang 7% yang baru diterbitkan tu 200,000 unit. Okay, 7% share keutamaan. Okay, so 200,000 darat dengan RM2. Okay, RM2 tak perlu ditunjuk kat sini. So kita kira kat luar tu, so dapat 400. Okay, 400 ribu ringgit. Okay, 400 ribu ringgit. Okay, bila totalkan jadi 900,000. Okay, 900,000. Okay, 900,000. Okay, seterusnya ialah modal untuk share biasa ialah, okay, yang di pada tahun sebelum tu iaitu 2 juta unit. Okay, share biasa. Okay, 2 juta unit darat dengan RM1, so dapat 2 juta. Okay, 2 juta. So kat sini 2 juta lah. Okay, 2 juta. Okay, so totalnya dah 2,900,000. Okay, jumlahnya 2,900,000. Okay, so jawapan itulah total dia 2,900,000. Okay, itu sahaja bahagian equity pemilik. Okay, cara dia macam ni lah. Okay, share keutamaan dulu. Okay, mengikut jenis dia dan juga share biasa. Okay, itu saja.